Jangan marah. Yes. Communicate. Cepat. Tolong kawan. Cakap. Mulut B. Same. Boleh tak? Same. Tempat tu. Stop. Tempat tu. Stop. Jangan bagi dia jok. Yes. Jangan bagi dia jok. Yes. Right, go, guys. Captain Asyik. Vice Captain Irfan. Right, go. Cakap semua, guys. Hey, jangan lupa aku cakap tadi eh. Backline kena buat dua kerja. Aziz, jangan hilang kepala. Kau kena tarik. Hey, awak kena tolong kawan awak masuk dalam sikit eh. Hey, kena masuk dalam selalu. Okay.